Hai, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai semua, apa khabar? Pada hari ini kita akan teruskan pembelajaran kita dalam topik partial differentiation. Okey, tanpa saya buang masa, kita tengok balik sebelum ni awak telah belajar macam mana nak cari second order partial derivative, right? So, untuk hari ini kita akan belajar soalan yang seterusnya, iaitu how to show or to prove partial differentiation. Okey, tengok kepada soalan pada hari ini. Let's go everybody. So kita tengok pada hari ini, saya tengok pada nota example 3. Example 3 dia bagi kepada kita, given fxy sama dengan ln x kuasa 2 plus y squared. Soalan suruh show that fxx plus fyy equal to 0. So, kamu punya step, awak mesti cari fx, awak mesti cari f double x, awak cari fy, and then you find f double y. And then, bila soalan melibatkan show, biasanya kita akan show from left hand side. And then, you will get the answer is right hand side. Okay, faham kan apa yang saya nak maksudkan? Jadi kita akan cari daripada kiri lah. So nanti kamu akan dapat dia punya jawapan sama dengan right hand side. Okay, tanpa buang masa kita tengok soalan dia. Dia bagi kepada awak fxy sama dengan ln x kuasa 2 tambah y kuasa 2. So step pertama awak cari fx. So bila nak buat ln, 1 per kurungan, so 1 per xy, x square plus y square, bezakan terhadap x. Betul? Dalam kurungan. So jadi lama-lama nanti jadi teror lah. Jadi kamu akan dapat dekat sini x kuasa 2 plus y kuasa 2 equal to, darabkan dengan 2x. Cantikkan dia, fx awak adalah 2x bahagi x kuasa 2 tambah y kuasa 2. Okey, sekarang ni kita nak buat fxx. Okey, fxx pula. Awak tengok daripada fx kan, ambil fx, beza pula terhadap x. Ha, ini dah tunjuk pada yang sebelum ni lah. So, awak tengok daripada jawapan yang sebelum. Maafkan saya. Okey, tengok pada jawapan yang sebelum ni. Nah, ini kan. Okey, jadi kita nak beza pula terhadap x. Jadi, ambil highlight. Highlightkan yang mana ada x. Atas ada x. Bawah pun ada x. Jadi, awak tengok. Alamak, ada dua highlight. Bila ada dua highlight, kita mesti guna any rule lah. Sama ada awak nak guna product or quotient yang paling common lah. So, tengok kepada bentuk jawapan dia. So, bentuk jawapan dia adalah dalam bentuk bahagi. So, nak tak nak kita kena pakai quotient rule. Ha, di sini awak akan guna quotient rule. Okay, sebab dia bentuk bahagilah. So, ini akan atas akan jadi U, bawah akan jadi V. So, U awak adalah 2X. V awak adalah x kuasa 2 tambah y kuasa 2. So, u prime terhadap x equal to 2. V prime terhadap x sama dengan 2x. And then, kita masukkan dalam formula. Kena ada kepala ya di depan. So, formula dia ialah v u prime minus u v prime. V u prime minus u v prime divide by v squared. So, V kita adalah X kuasa 2 tambah Y kuasa 2. U prime adalah 2. Tolak U adalah 2X. Darabkan dengan 2X. Bahagi dengan V kuasa 2. X kuasa 2 tambah Y kuasa 2. Okey, cantik kan? U expand dia. Kuasa 2. Dapat 2x kuasa 2 tambah 2y kuasa 2 tolak 4x square. Okey, bahagi. Biasanya kamu expand kalau atas-atas sahaja. Jangan usik yang bawah. Ini untuk memudahkan kita. Okey, tips dia. Jadi jawapan akhir kita akan dapat dekat sini. 2y kuasa 2 tolak 2
X kuasa 2 bahagi X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 kuasa 2. Okey, settle untuk cari FXX. So, kita pergi benda yang sama. Ulang mencari FY. So, FY adalah 1 per X square tambah Y square. Beza dalam kurungan terhadap Y, awak akan dapat 2Y. So, cantikkan, awak dapat 2Y per X kuasa 2 tambah Y kuasa 2. Okey, sama juga you nak cari FYY. Nak cari FYY kan? So, kat sini FYY, again kita akan tengok FY beza pula terhadap Y. Okey, tengok yang atas. Awak nak beza terhadap Y. Highlightkan yang mana ada Y. Again, alamak ada 2. So, ini bentuk bahagi. Ada 2 highlight, kena guna quotient rule. So, atas jadi U, bawah jadi V. Okay, so U kita adalah 2Y. U prime awak adalah 2. V awak adalah X square plus Y square. So, V prime Y adalah 2Y. Again, to find dia mesti guna formula quotient rule. So, FYY sama dengan VU prime tolak UV prime bahagi V squared. Bahagi V squared. So, benda yang samalah, ulang ya. Okay, kita terus buat. X kuasa 2 tambah Y kuasa 2. 2 tolak 2Y. 2Y bahagi X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 kuasa 2. Okey, expand. So, add 2X square tambah 2Y square tolak 4Y kuasa 2 bahagi X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 kuasa 2. Okey, simplify. Akhirnya kamu akan jumpa 2X kuasa 2 tolak 2Y kuasa 2 per X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 kuasa 2. Jangan nak mandai-mandai. Ini potong, ini potong, ini potong, ini potong. Salah konsep. Okey, jangan nak pandai-pandai potong. Okey, tiada dalam maths kita potong macam tu. Okey, jadi kita dah cari ya FXX, FYY. Kita pergi kepada soalan. Soalan dia minta apa? Show that FXX tambah FYY sama dengan kosong. So, kita akan buat, biasanya kita akan buat daripada kiri lah. From left hand side. Ha, saya tulis ni sebabnya takut awak tak tahu apa benda tu. LHS. Itu adalah daripada kiri. So, soalan awak daripada kiri adalah FXX tambah FYY. Kita masukkan. FXX awak adalah 2Y square tolak 2X square bahagi X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 kuasa 2. Tambah FYY kita adalah 2X square tolak 2Y square bahagi X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 kuasa 2. Jadi kalau anak murid semua tengok, denominator dia bawah sama kan. So, kita boleh combine. Kita combine dia. So, saya combine dia. Dia akan jadi 2Y kuasa 2 tolak 2X kuasa 2 tambah 2X kuasa 2 tolak 2Y kuasa 2 bahagi X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 kuasa 2. Okey, jadi kalau kita tengok, kita boleh potong. At the end, awak akan jumpa kosong per X kuasa 2 tambah Y kuasa 2 kuasa 2. So, 0 over apa-apa pun awak akan dapat sama dengan 0. So, ini sama dengan right hand side. Allah, naik atas pula. Right hand side. So, kita lupa, jangan lupa tulis perkataan show. Okay. Boleh untuk soalan ni. Okey, kita pergi kepada soalan yang seterusnya.
penat dah saya. Okey, soalan seterusnya, example 4. Again, dalam lawn pula. Okey, tengok kepada example yang keempat. Given that fxy sama dengan lawn, dalam kurung assert x cube plus y cube. Soalan dia suruh find fx and fy in the simplest form. Okey, hati-hati. Bila dia kata simplest form, means kamu boleh yang paling simplest lah yang awak boleh buat. Okey, itu yang dia kata sebagai simplest form. Hence, show that x darabkan dengan fx tambah y darabkan dengan fy equal to 3/2. Okey, again, dia suruh show. So, kita akan show daripada kiri lah. Sini, left hand side awak. Jawapan nanti awak akan dapat 3/2. Okey, bila dia bagi dalam bentuk lawn tu, step pertama yang awak kena buat adalah awak try buka dulu lawn tu. Tengok ya, lawn dia bagi x kuasa 3 tambah y kuasa 3 kan. Okey, jadi set tu adalah sebenarnya sama dengan lawn x kuasa 3 tambah y kuasa 3 kuasa 1/2. Kita simplify dia. Ini maksud kita simplify. Jadi, seterusnya awak ikut hukum lawn dengan log. Kuasa boleh bawa ke depan. Simplify dulu sebelum kita nak mula beza. Jangan beza lawn bodoh-bodoh gitu. Kalau boleh simplify, simplify dulu. Okey, dah dapat dah fxy lawn dah yang saya dah simplify. Okey, so kita cari fx. Fx adalah 1/2 ni constant. Letak dekat luar. Bezakan lawn. Awak dapat apa bezakan lawn terhadap x ni? Awak bezakan lawn. Bezakan lawn ni. Awak dapat 1/x^3 tambah y^3. Beza dalam kurungan terhadap x. 3x^2. Lama-lama dah terer. So, kita akan dapat 1/2. 3x^2/x^3 tambah y^3. Ini nak dalam bentuk simplest form kan? Awak boleh bagi adalah, paling simple adalah 3/2 1 pula maafkan saya 3/2. Kita keluarkan nombor lah. Jadi awak akan dapat dekat sini. Ya. x^2 bahagi dengan x^3 tambah y^3. Itu yang paling simple lah. Okey, sama konsep dia mencari fy. Fy kurungan 1/2 adalah constant again. 1/(x^3) plus y^3 bezakan kurungan terhadap y, dapat 3y^2. Okey. And then cantik kan, you will get 1/2 3y^2/x^3 tambah y^3. Okey, cantik kan? So, 3/2 y^2/x^3 tambah y^3. Okey, kita pergi kepada soalan dia. Hence, dia suruh show that xfx tambah yfy. So, bila kata hence, so kamu guna jawapan yang sebelum lah. Jadi, kita buat from left hand side. Okey, saya dah lajukan lah. Tak payah tulis lah. Left hand side tu LHS tu. Kita dah pandai, dah tahu benda kan. So, daripada left hand side, soalan kata x darabkan dengan fx tambah y darabkan dengan fy. So, awak ambil x darabkan dengan fx awak. 3/2 dalam kurungan x^2/x^3 tambah y^3 tambah y darabkan dengan fy. 3/2 dalam kurungan y^2/x^3 tambah y^3. Okey,
Jadi kalau awak perasan dekat sini, kita ada 3/2, 3/2 kan. Okey. Nak bagi mudah faham, kita keluarkan dia. Okey, kita keluarkan dia. 3/2 dia akan dapat x darabkan dengan x kuasa 2 per dengan x kuasa 3 tambah y kuasa 3 tambah y darabkan dengan y kuasa 2 per x kuasa 3 tambah y kuasa 3. Okey, awak dapat ya kenapa dah game dia tu? Sebab yang ini ada 3/2, yang ini pun ada 3/2, so saya keluarkan 3/2 tu di depan. Okey. So dia akan dapat dekat sini, kita simplify dia. 3/2 x kuasa 3 per x kuasa 3 tambah y kuasa 3 tambah y kuasa 3 per x kuasa 3 tambah y kuasa 3. Ini awak tengok sekarang ni, denominator di bawah dia sama. Okey, bila denominator dia bawah dia sama, kita boleh combine dia. Okey, kita combine dia. 3/2 x kuasa 3 tambah y kuasa 3 per x kuasa 3 tambah y kuasa 3. Nampak sama kan? X kuasa 3 tambah y kuasa 3 atas dan bawah, kita boleh bahagikan dia sama ni eh. Satu. Boleh potonglah sebab dia benda yang sama. Okey. Jadi, kita jawapan akhir awak akan dapat 3/2. Ni sama dengan right hand side. So, kita dah show. Okey. Boleh. Ini adalah dalam bentuk yang paling simplest lah yang kita boleh buat. Okey, jadi saya rasa itu sahaja untuk hari ini. Kalau tengok DIY, okey, DIY awak pun agak panjang ya. Awak cuba dulu, nanti kalau ada apa-apa masalah boleh tanya dengan kami. Jadi nak buat DIY ni, kalau kita tengok dulu DIY dia, dia kata dekat situ fxy sama dengan xy bahagi x square minus y square. Dia suruh show yfx tambah xfy sama dengan x kuasa 2 tambah y kuasa 2 bahagi x kuasa 2 tolak y kuasa 2. Okay. So, awak kena cari dulu fx lah. Fx cari Fy. Kemudian kita darabkan. Jadi nak cari Fx, kat sini atas ada X, bawah pun ada X. So kena guna apa? Ya, mesti pakai quotient rule. Kalau awak nak pakai product rule, ada yang tanya, madam saya nak pakai product rule. Boleh, tapi make sure awak ubah function. Ubah function tu macam mana? Naikkan yang bawah tu. Dia akan dapat xy x kuasa 2 tolak y kuasa 2 kuasa negatif 1. Kalau saya tak galak awak pin ubah-ubah function. Itu sangat bahaya. So kalau dia bagi dalam bentuk bahagi, you just use quotient rule. Tak susah mana pun. Okey. Saya rasa itu sahaja pada hari ini. Memandangkan bateri saya pun dah habis. Okey, kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye.